Ya, dia kena bangun pukul 9 kalau tak boleh panggil. Ya, pukul 9. Baik, terima kasih pada Datuk yang dipertua yang memberikan ruang untuk saya juga turut terlibat dalam perbahasan rancangan Malaysia ke-11 2016-2020. Saya seperti beberapa orang rakan-rakan saya tadi bersetuju bahawa persoalan yang perlu kita lihat di sini bukan hanya kepada kecantikan ataupun tidak tentang apa-apa program yang dirancang di dalam rancangan Malaysia ke-11 ini, tetapi harus bertitik tolak daripada awalnya ialah satu persoalan yang perlu dipersoalkan kepada kerajaan seperti mana yang disebut oleh rakan saya daripada Rob tadi. Kenapa kerajaan lebih banyak menggunakan ataupun memberikan wang kepada pemandu untuk menyediakan plan rancangan Malaysia ke-11 ini daripada EPU seperti mana yang berlaku kepada rancangan Malaysia yang pertama sehingga yang ke-9. Walaupun EPU sendiri pun mempunyai berbagai-bagai kelemahan, tetapi apabila pemandu sendiri yang memberikan ataupun diberikan tanggungjawab ini lebih banyak untuk penyediaan kepada rancangan Malaysia ke-11, saya melihat bahawa ini bermula daripada rancangan Malaysia ke-10. Sebab itu kita lihat bahawa ada perkara-perkara yang langsung tidak dirancang daripada awal dalam rancangan Malaysia ke-10. Walaupun tidak salah untuk kita mewujudkan, tetapi akibat daripada itu maka lahirlah agenda-agenda yang sukar untuk dikawal. Kerana bagi saya bahawa contoh saya katakan dalam rancangan Malaysia ke-10 yang mengakibatkan kepada kita berhadapan dengan krisis besar pada negara kita ini ialah kewujudan 1MDB. Kewujudan 1MDB. Memang 1MDB itu tidak ada di dalam rancangan Malaysia ke-10. Tetapi inilah akibat daripada EPU tidak diberikan peranan yang sepatutnya dalam nak mengemukakan pendapat dan pandangan rancangan yang sebenar yang sepatutnya dilakukan oleh pihak kerajaan. Saya percaya bahawa kalau EPU diberikan peranan yang sebenarnya, maka sudah tentu bahawa saya tak fikir EPU yang mencadangkan penubuhan 1MDB. Kerana EPU mengetahui tentang kita sudah wujud satu badan pelaburan negara kita iaitu Khazanah Nasional. Jadi apa keperluan untuk kita mewujudkan lagi satu badan pelaburan yang baru seperti mana 1MDB. Jadi ini yang menyebabkan kita berhadapan dengan krisis yang berlarutan sehingga sekarang ini. Jadi sebab itu kalau kita lihat hari ini akibat daripada 1MDB inilah kita tidak berkesudahan dengan krisis-krisis besar. Hari ini perakuan yang telah pun dibuat oleh Gubernur Bank Negara Tan Sri Zeti yang mengakui tentang Bank Negara telah menerima laporan daripada daripada Singapura. Bank Negara mengesahkan menerima laporan daripada Bank Pusat Singapura berhubung dengan BSI Bank Singapura mengenai akaun yang dikaitkan dengan 1MDB, iaitu yang dikatakan memberikan laporan palsu kepada BSI Bank ini. Dan ini yang menjadi pertikaian kepada kita sekarang ini, bagaimana 1MDB boleh diuruskan secara sedemikian sehingga memberikan satu laporan palsu kepada sebuah bank di luar negara. Dan ini memberikan menjejaskan imej negara kerana dilihat 1MDB ialah satu syarikat badan pelaburan yang dimiliki oleh negara kita di bawah Kementerian Keuangan yang diketuai sendiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi bagi saya bahawa sebelum ini Perdana Menteri sendiri mengikut laporan media ini menafikan 1MDB memberikan penyata bank palsu, sedangkan Bank Pusat Singapura telah pun memberikan notis dan diakui oleh Bank Negara, iaitu oleh Gubernur Bank Negara sendiri. Jadi saya merasakan bahawa ini ada sesuatu yang tidak kena, dan ini yang menyebabkan dakwaan yang dibuat oleh yang berbahagia Tun Dr. Mahathir tentang isu pembohongan ini, dan ini akan memberikan kesan yang tidak baik kepada negara kita. Sebab itu saya ingin mendapat penjelasan daripada Bank Negara, dan saya harap bahawa Bank Negara kena keluarkan satu kenyataan yang segera tentang apa tindakan daripada
daripada notis yang telah pun diterima daripada Bank Pusat Singapura. Saya dipahamkan kalau mengikut prosedur biasanya ialah sepatutnya bank negara membekukan akaun 1MDB dan juga membekukan akaun lembaga pengarah dan juga membekukan kuasa tanda tangan lembaga pengarah ke atas cek 1MDB. Jadi apakah proses ini telah pun diambil tindakan oleh bank negara, khususnya oleh gubernur bank negara yang perlu untuk memastikan supaya satu siasatan, kerana selepas daripada proses membekukan apa yang saya katakan tadi itu, bahawa bank negara kena memaklumkan kepada polis, kepada pihak polis dan juga kepada pihak SPRM untuk memulakan satu siasatan yang menyeluruh terhadap isu ini. Dan juga seharusnya bagi saya bahawa mereka mengemukakan kepada mahkamah dan juga memaklumkan kepada immigration untuk memukakan kepada mahkamah untuk menahan pasport ataupun dokumen perjalanan ahli-ahli lembaga pengarah ini keluar negara. Jadi ini merupakan, saya dipahamkan bahawa seharusnya prosedur ini harus dilaksanakan apabila kita menerima satu notis daripada bank, khususnya bank luar, apatah lagi bank pusat Singapura, terhadap 1MDB yang dikatakan mengemukakan dokumen palsu kepada pihak bank BSI. Sebab itu Muhammad Datuk Seri Pengerusi yang dipertua, saya katakan daripada awal tadi bahawa rangka rancangan Malaysia ke-11 ini tidak boleh hanya dilihat kepada kecantikan pada program yang dirancang, tidak boleh hanya dilihat kepada seronok angka yang ditunjuk. Dan tadi pun rakan saya daripada Jasin juga meragui tentang angka-angka yang ditunjukkan di dalam rancangan Malaysia ke-11 ini, sehingga dia sendiri pun tidak ada keyakinan bahawa boleh tercapai ataupun tidak kepada unjuran yang telah ditetapkan di dalam buku rancangan Malaysia ke-11 ini, khususnya kepada pendapatan isi rumah dan juga pendapatan per kapita dan sebagainya. Jadi walaupun dia kata bahawa kerajaan berjiwa besar, sebab itu nak dapatkan capaian yang begitu, tapi ini bukan soal jiwa besar jiwa kecil, tetapi soal fakta kena betul. Tapi kalau ini sudah tidak betul, itu menunjukkan bahawa kita hanya seolah-olah macam menyediakan satu khayalan, suatu keindahan untuk kita berkhayal, menaruh harapan semata-mata, walaupun tak tercapai apa yang dihajati. Jadi ini kita seronok, kita katakan bahawa sedap seketika, seronok sementara. Jadi dia tidak berpanjangan. Yang kita nak ialah sedap tu selama-lamanya, seronok pun selama-lamanya, barulah ada rasa kehidupan yang nikmat. Maknanya sedap dan nikmat tu berpanjangan, bukan sedap dan nikmat itu hanya untuk satu tempoh yang pendek. Jadi sebab itu bagi saya bahawa rancangan ini harus dilihat juga daripada pengurusan perbelanjaan keuangan negara. Kita tak boleh hanya soal 260 bilion dan sebagainya, tetapi soal integriti dan keamanan, pengurusan tanpa salah guna kuasa, pengurusan tanpa unsur penyelewengan, pengurusan keuangan tanpa ketirisan dan sebagainya. Akhirnya 260 bilion itu kita akan mengalami ketirisan dan kebocoran yang lebih besar, seperti mana yang dilaporkan oleh Ketua Audit Negara pada setiap tahun. Dan ini krisis yang harus dilihat bahawa yang perlu kita mencari satu mekanisme untuk mengatasi. Sebab kalau kita lihat laporan-laporan yang dibuat oleh Jabatan Ketua Audit Negara ini, sudah terlalu banyak laporan-laporan yang menunjukkan bagaimana ketirisan dan kebocoran yang berlaku yang begitu besar pada setiap tahun. Sebab itu macam saya katakan tadi bahawa 1MDB tiba-tiba kita terpaksa menanggung hutang. Kalau daripada awal dilihat tentang keperluan ataupun tidak, saya percaya macam saya katakan tadi, EPU sepatutnya menasihat bahawa tidak ada keperluan kepada 1MDB kerana kita sudah ada satu badan pelaburan negara, iaitu khazanah nasional. Jadi sekarang kita berhadapan dengan krisis yang besar, sehingga Timbalan Perdana Menteri kata dia pun tak tahu.
Dia pun tak tahu, maknanya seolah-olahnya kabinet langsung tidak ada apa-apa maklumat. Jadi saya pun rasa agak pelik apabila Timbalan Perdana Menteri dalam satu ucapan yang diviralkan dalam video klip itu, yang diviralkan dalam satu pertemuan yang dianjurkan oleh UMNO sendiri secara dalamannya, yang dihadiri oleh ada juga beberapa orang pimpinan KAPA. Ya, yeah? KAPA. Oh, ya, yeah, kawan. Ya. Yeah. Dah lama cakap seorang kan, kapal tumpang lah. Masih Datuk Seri, masih Yang Berhormat Pokok Sunnah. Yang Berhormat Pokok Sunnah, saya ingin membawa perhatian kepada Yang Berhormat dan juga Dewan Yang Mulia ini. Hutang negara kini adalah 740 bilion. Dan kita dari RMK 10 dengan RMK 11 ni banyak perkataan pembangunan yang kita telah gunakan. Apakah pembangunan ni selaras dengan hutang negara yang telah mencacah 740 bilion? Dan hutang ini digunakan untuk apa? Dan apakah pembangunan-pembangunan yang telah digunakan dalam 740 bilion ini sehingga negara kita telah mencecah 740 bilion hutang negara ini? Apa penjelasan daripada Yang Berhormat? Terima kasih. Ya, terima kasih rakan saya daripada KAPA. Dan ini sepatutnya diperjelaskan oleh pihak kerajaan sendiri, bahawa walaupun saya percaya bahawa 740 bilion itu ialah hutang keseluruhannya, hutang pihak swasta dan sebagainya, tetapi semua itu dia terangkum di dalam hutang yang dijamin oleh kerajaan. Bermakna bahawa dia akan menyebabkan negara terpaksa menanggung, kerajaan terpaksa menanggung, negara terpaksa menanggung kalau berlaku sesuatu yang seperti mana sekarang yang dihadapi oleh 1MDB umpamanya, maka sudah tentu kita terpaksa menanggung dengan kadar hutang 42 bilion. Bagi saya 42 bilion ni satu angka yang besar, bukan kata 740 bilion. 42 bilion pun satu benda yang cukup besar kalau kita nak agihkan kepada penerima BRIM 6.8 juta orang. Kita bukan bagi RM900 Dato' Seri Arau, bukan patut bagi RM100 kalau dengan duit 42 bilion ni kita boleh beri RM6,176 seorang. Tapi kalau kita nak agih juga dengan RM900 setahun, kita boleh bagi kepada 46 juta orang. Padahal rakyat Malaysia mana sampai 30 juta lagi. Kalau kita nak buat projek NFC 250 juta, kita boleh buat duit 42 bilion ni 168 projek. Bosor. Kalau nak belah lembu, seekor 3,000, kita boleh beli belah 14 juta ekor. Tenggelam marau. Lepas lembu 14 juta marau, saya ingat tenggelam. Maknanya Yang Berhormat Arau balik cari jalan tak jumpa, pakai lompat ke atas lembu lah. Kau senang habis lembu bukan naik jambu kok. Dah ini saya bersetuju dengan apa nama rakan saya daripada KAPA tadi, bahawa sepatutnya kerajaan harus melihat bagaimana kita memanfaatkan sejumlah wang yang besar yang kita belanjakan itu yang benar-benar boleh memberikan manfaat kepada masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Sebab itu saya sebutkan tadi bahawa isu permasalahan 1MDB ini maknanya satu benda yang cukup besar yang membabitkan, sampai akhirnya kita telah memaksa institusi-institusi dana-dana awam yang lain ini untuk menyelamatkan, walaupun tidak disebut, walaupun tak disebut menyelamat, tetapi hakikatnya bahawa diberi melalui sukuknya, melalui bond dan sebagainya, itu semuanya ke menyelamat menggunakan dana awam ke KWAP, menggunakan KWSP, menggunakan tabung haji dan sebagainya. Saya katakan bahawa ini suatu yang sangat membimbangkan kita, walaupun kerajaan mengatakan bahawa semua itu dijamin, sukuk, bond dan sekarangnya semuanya dijamin oleh kerajaan. Memang kerajaan boleh jamin, tetapi apakah ada jaminan yang satu hari nanti bahawa kerajaan dan negara kita ini tidak bankrupt kalau dibiarkan keadaan yang tidak terurus ini terus berlaku? Sedangkan Menteri Idris Jala pernah mengatakan bahawa kalau subsidi tidak ditarik balik, tidak diresionalisasikan, maka negara Malaysia bakal bankrupt sebelum 2020. Bermakna bahawa Malaysia boleh bankrupt. Kalau boleh bankrupt, apa yang ada dengan duit yang dijamin oleh kerajaan? Duit yang dijamin oleh kerajaan, KWSP ke KWAP, apa sahaja, sukuk, bond ke apa semua yang dijamin oleh kerajaan, akan
akan hilang. Ini menyebabkan kerugian yang akan terpaksa ditanggung oleh masyarakat dan rakyat. Jadi sebab itu saya cukup bimbang dengan perkembangan yang ada ini, akibat daripada krisis yang berlaku dalam 1MDB, kita terpaksa menggunakan sejumlah wang yang besar. Contoh saya ini isu tak tabung haji bagi saya bawa. Tidak sepatutnya berlaku. Saya agak sedih dengan rakan saya daripada Bali, kawan saya, kawan rapat saya, sekapai dengan saya. Sekapai. Sebab saya kata bahawa hati kecil saya lah saya katakan bahawa takkanlah pengerusi nak buat begini. Sebab saya percaya bahawa power pengerusi ni setakat mana, bot ni setakat mana kalau kuasa menteri itu yang tidak mengatasi daripada kuasa bot. Ini kuasa tabung haji, kuasa menteri tabung haji ni terlalu tinggi. Sampai nak naik gaji CEO tabung haji pun, menteri yang jaga tabung haji yang merupakan didelegate oleh Perdana Menteri, sebab dia duduk bawah Perdana Menteri. Maknanya delegate power daripada Perdana Menteri kepada menteri di jabatan Perdana Menteri untuk jaga tabung haji. Dia kuasa yang cukup besar. Nak naik gaji, nak lulus beri bonus kepada CEO tabung haji. Pernah saya sebut dalam dewan ni 2012, bonus CEO tabung haji 700 ribu. Bonus CEO tabung haji 700 ribu. Kemudian ganjarannya 400 ribu lebih. Ya, panggilan cepat bangun. Ya. Terima kasih Pokok Senar. Terima kasih Yang Dipertua. Masalah 1MDB ataupun masalah bail out syarikat-syarikat yang rugi bukan benda yang baru dan bukan benda yang pertama dilakukan oleh Pekan. Tetapi kalau kita perhatikan masalah syarikat yang rugi yang di bail out ni, seperti mana UEM, Renong, syarikat perkapalan yang terbaru 1MDB, adakah Pokok Senar bersetuju dengan saya bahawa perkara ini adalah perkara biasa dalam pentadbiran Barisan Nasional? Sekian. Ya, memang inilah perkara yang berlaku. Tetapi saya begini ya, kita tidak boleh saya setuju dengan apa nama Pengadilan Cepat tadi bahawa ini perkara dah berlaku berbagai-bagai sebelumnya. Tetapi kita tidak boleh merasakan bahawa oleh kerana perkara dulu berlaku maka sekarang berlaku kita harus membiarkan begitu. Tidak boleh. Perkara yang lalu berlalu, tetapi jangan biar perkara yang sekarang ini turut berlalu. Hari ini barulah pemimpin-pemimpin UMNO nak ungkit kepada Tun Mahathir yang menyelamatkan syarikat, kononnya apa nama syarikat perkapalan yang dimiliki oleh anak dia, menyelamatkan, berikan wang kepada anak dia. Ya, kenapa dulu pemimpin-pemimpin negara yang hari ini masa tu pakai cium tangan Dr. Mahathir? Apakah kita ada satu pemikiran, Tun, you buat dulu, takkan kami buat dah. Jadi kalau menteri kami boleh tutup segala kesalahan kamu, takkan kamu tak boleh tutup kesalahan kami. Ya, menteri bangun. Apakah yang bermaksud bahawa kaki tangan pegawai dan kaki tangan daripada syarikat-syarikat yang disebutkan oleh yang bermaksud tadi, banyak daripada mereka terdiri daripada orang PAS dan juga pembangkang? Okay, nombor satu. Nombor dua, dalam polemik Haji Hadi, Tuan Man dan Mak Awang, Mak Sabu, yang bermak sokong siapa? Yang bermak pokok saya, boleh saya jawab? Standard saya, boleh jawab? Apa punya soalan ni? Saya tidak mahu menggunakan pentas parlimen ini untuk kepentingan saya bertanding. Saya menggunakan pentas parlimen ini ialah untuk menyelamatkan negara. Untuk menyelamatkan negara. Bukan untuk menyelamatkan kedudukan diri saya yang bertanding dalam apa-apa jawatan dalam parti. Tapi saya katakan bahawa seolah-olahnya pemimpin negara kita sekarang ni, Tun Mahathir, takkan you tak boleh sokong sepenuhnya kami. Dulu kami pun sokong you sepenuhnya walaupun you buat salah. Seolah-olah sekarang ni, dulu kami tutup salah kamu, sekarang kamu tutup salah kami. Apakah ini cara pengurusan keuangan pentadbiran dalam negara kita? Jadi bagi saya bahawa ini sangat berbahaya kepada masa depan negara kita akibat daripada pengurusan pentadbiran yang punya unsur salah guna kuasa. Sebab itu saya kata walaupun Tun Mahathir dulu pernah sign tanda tangan tahan saya di bawah ISA, saya kata itu berlalu. Apa yang dia katakan pada hari ini terhadap kerajaan hari ini betul sama seperti mana apa yang saya tanggapi. Bahawa saya kena menyatakan bahawa benar apa yang dia katakan.
Dan kita tidak seharusnya merasa dendam terhadap dia. Kalau dendam, saya kena dendam terhadap dia karena dia sign tanda tangan untuk tahan saya bawa IC. Tapi saya fikir bahawa itu sudah berlalu. Yang penting sekarang ini bahawa negara kita perlu diselamatkan daripada segala permasalahan krisis besar. Ini bukan krisis UMNO. Saya minta supaya jangan kita melihat menjuruskan kepada krisis UMNO. Nombor satu turun, nombor dua naik. No. Sebab saya bersetuju dengan apa yang disebut oleh Yang Berhormat Mulia Dua Musang yang mengatakan bahawa seluruh kabinet seharusnya bukan seharusnya bertanggungjawab, bukan PM seorang. Ya. Kalau tak sepatutnya paguh, yang ada 10 minit nak habiskan sekarang ataupun sambung besok? Besok. 10 minit. Besok. Habiskan sekarang pun 10 minit, besok pun 10 besok, minit. Besok. Baik. Yang Muhammad, penjelasan. Yang Muhammad ni pas ke atau pasma? Pak. Saya jawab pokok sana, saya jawab tu dia. Saya jawab. Ya, yeah, usul.